Sebenarnya saya dah tak larat dah nak dengar masalah awak dengan mak mentua awak tu. Itu tak kena, ini tak kena. Awak tahu tak, silap-silap awak tak boleh keluar rumah. Abang? Tak adalah. Saya tak adalah fikir sampai nak pindah. And then you tahu tak, rumah tu cantik tau. Bila perempuan tu mati, rumah tu akan jadi saya punya. Kalau dia mati bulan depan, kalau umur dia panjang macam mana? Kelas? Kelas apa lagi ni, Man? Ma, Aina kan nak sambung belajar. Ma patutnya galakkan dia, bukannya buat macam ni. Man, Aina ni mengandung 3 bulan tau. Alah, Mama 3 bulan je pun. Ha? 3 bulan je pun? Habis tu nak belajar berapa lama? 2 bulan je? 2 tahun. 2 tahun? Ha? 2 tahun nak belajar? Tak ada. Mama tak izinkan. Eh, yang Mama nak jerit-jerit macam ni kenapa? Aina tak kira, eh? Aina nak juga. Camelia. Patutlah selalu sibuk manjang, selalu balik lambat. Maksud mati-mati ingat sibuk sangat belajar, kan? Alah, minta maaf sangatlah Maksu. Bukan nak tipu Maksu. Tapi takut Maksu tak bagi. Lagipun, masa kita mula-mula try tu saja nak cari duit lebih. Tak sangka boleh masuk pula majalah. Cari duit lebih? Untuk apa? Kan, kita nak sambung belajar tahun depan. Jadi mesti nak kena guna banyak duit belanja, betul tak? Takkan nak harapkan duit Maksu je, pandai-pandailah kita. Singgah sana, cinta kita.